Agensi Agama Islam di seluruh negara perlu memainkan peranan membantu golongan terjejas diberhentikan kerja kerana berikutan pandemik COVID-19 yang turut menyebabkan Perintah Kawalan Pergerakan PKP dilaksanakan pada 18 Mac lalu. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Zulkifli Mohamad Al-Bakri berkata, pihak yang terjejas itu perlu dibantu segera dan jangan sampai ada yang kebuluran. Beliau kata demikian selepas menyaksikan majlis menandatangani memorandum persefahaman pelaksanaan Diploma Syariah Islamiah Pondok Moden Al-Abakirah dan Kolej Profesional Baitul Mal Kuala Lumpur di Ibu Negara. Zulkifli berkata sudah ada beberapa program bantuan untuk golongan terjejas, antaranya musyahadah di bawah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM serta bantuan khas Musaadah Khairah Pusat Pungutan Zakat PPZ. Seterusnya.